perkenalkan, assalamualaikum. Nama saya Nur Huda binti Abdul Latif. Saya berasal daripada Alustar. Suami Muhammad Azizi bin Abdul Ghani dari unit 2 Amor PD. Syukur alhamdulillah lah, first kali sebab dia nak balik dah. Mulanya sepatutnya supposedly dia balik 2 minggu awal, tapi dilanjutkan sebab ada hal yang mustahak. Lepas tu diorang kena hari ni baru betul-betul balik, alhamdulillah. Suka sangat. Kehidupan setahun tu kita banyakkan dengan kerja lah, banyakkan kerja dengan kawan-kawan, supaya macam tak teringat hari yang sepatutnya tu. Macam hari tu kan sepatutnya setahun kan, so kita habiskan masa dengan kawan-kawan, dengan anak-anak. So tiba-tiba dah cukup setahun, jancelip-jancelip dan benda tu dah berlepas setahun. Cabaran sebenarnya saya ada anak nombor dua. Anak nombor dua yang tu memang cabaran sangat-sangat lah, sebab saya daripada first anak yang nombor dua ni, saya kena pergi klinik sendiri, semua sendiri. Memang sedih sangat. Sebab sepatutnya saya salin bulan tiga, tapi saya kena salin bulan dua. Memang tu cabaran saya lah, seorang-seorang dekat hospital. Memang sedih sangat. Cabaran yang tu paling sangat sedih lah tu. Okay, saya rasa berbangga lah dapat berkhidmat di Bumi Lebanon selama setahun. Di situ saya dapat menimba banyak pengalaman lah. Yang sebelum ni saya tak pernah merasa saya dapat menikmati di sana. Pengalaman yang tak dapat saya lupakan tu apabila kita membuat rondaan di kawasan-kawasan yang tanggungjawab tu, mana kita masuk kawasan diorang, apa dia, tetangan daripada penduduk-penduduk kat situ lah, macam-macam daripada situ. Tu kini saya punya satu pengalaman tak lupa, dia punya ancaman-ancaman itu. Layanan daripada masyarakat daripada sana, kini kalau Malaysia ni disambut okey lah. Tak adalah kata masyarakat sana tu mandang singit kepada Melbat ke, okey.